Penyematan tanda kehormatan Satya Lancana Karya Bakti Praja Nugraha oleh Inspektur Upacara. Hajah Kofifah Indar Parawansa. Dr. Haji Doni Ahmad Munir, STMM. Dr. Andes Haji Sutejo. Joko Sutopo. Ibu Fiestiandani Aswar Anas SPD. Dr. Hajah Ana Muawanah. Inyoman Giri Praste Esos. Dr. Andes Haji Ahmad Fikri MAP. Keri Saiful Konggoasa. Muhammad Bobby Afif Nasution SEMM. Dr. Haji Syafrudin Esos MSI. Dr. Haji Bima Arya Sugiarto. Eri Cahyadi STMT. I Gusti Ngurah Jaya Negara SE.